بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Kita memperbahaskan dalam beberapa hadis yang dibaca sebentar tadi adalah kata-kata daripada seseorang yang tidak mengatakan kecuali kebenaran dan juga al-haq, yaitu kata-kata junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang kata-katanya penuh dengan petunjuk dan juga hidayah. Kata-katanya mempunyai pelbagai makna dan luas maknanya. Utitu jawami'ul kalim, saya diberi, kata Nabi SAW, jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim, kata-kata yang merangkumi pelbagai arti dan pelbagai makna. Terkadang seseorang mendengar satu perkataan daripada Rasulullah yang memahami adalah pelbagai, bergantung sejauh mana seseorang itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada pemahaman, dan itu adalah hadiah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang bila mana ia diberi pemahaman. Hadiah paling besar diberikan oleh Allah bila mana seseorang itu diberi paham di dalam agama. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah yang mendoakan kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas, mendoakan supaya Abdullah ibnu Abbas diberi paham. Allahumma faqihhu fid din, ya Allah pahamkan dia hal ehwal agama. Dalam riwayat yang lain, Allahumma atihi al-hikmah, ya Allah berikan kepada Abdullah bin Abbas al-hikmah. Pemahaman adalah teramat berharga, dan ia terkadang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang mempunyai, yang diberikan pemahaman lebih luas daripada orang yang menyampaikan. Terkadang orang yang mendengar lebih paham, lebih luas pemahamannya berbandingkan yang menyampaikan. Dan ini Nabi sendiri yang memberitahukan, rubba muballighin aw'a min sami'. Terkadang orang yang disampaikan lebih mempunyai pemahaman berbandingkan yang mendengar, yakni mendengar dan menyampaikan kepada orang lain. Oleh karena yang demikian, di dalam menghadiri majlis-majlis ilmu di mana saja, kita meminta kepada Allah agar supaya diberi paham oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan apa yang dibaca mempunyai sejuta makna. Sebab ini adalah kata-kata orang yang tidak bercakap kecuali wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Di kalangan para as-sahabah pun, mereka bila mana belajar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tahap pemahaman mereka berbeza-beza. Tak semua sahabat hadir dalam majlis ilmu Nabi pemahamannya sama. Tidak, mempunyai pemahaman yang berbeza-beza. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyampaikan khutbah dalam Hajjatul Wada'. Kemudian setelah menyampaikan khutbah, baginda membacakan ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Hari ini kusempurnakan agamamu, kusempurnakan nikmatku padamu, dan aku ridha Islam sebagai agama. Ini adalah merupakan satu pengesahan dari Allah Subhanahu wa ta'ala tentang agama yang sudah lengkap dan sudah sempurna sebagai bimbingan kepada umat manusia sepanjang zaman. Sehingga salah seorang Yahudi datang kepada Sayyidina Umar ibn al-Khattab ketika beliau menjadi khalifah. Yahudi itu berkata, "Wahai khalifah kaum muslimin,
di dalam kitab kamu ada satu ayat yang kalau ayat itu turun kepada kami bangsa Yahudi, maka akan kami jadikan hari turunnya ayat itu adalah hari raya. Karena hebatnya ayat tersebut. Ayat itu pengesahan kepada kesempurnaan agama. Maka Sayyidina Umar bertanya, ayat apa yang kamu maksudkan? Maka dibaca ayat Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Maka Sayyidina Umar menjawab, wallahi demi Allah saya tahu di mana ayat itu turun dan juga bila ayat itu turun. Ayat itu turun di hari di Arafah, dan itu adalah bertepatan pada hari raya Yaumun Nahri, yaitu hari raya Idul Adha. Kedua-duanya adalah merupakan hari raya, dan itu adalah jatuh pada hari Al-Jumu'ah juga. Maka merangkap hari yang besar, hari Arafah, hari Jumat, dan hari raya Idul Al-Adha. Maka Sayyidina Umar mengiyakan, membenarkan kebenaran keagungan ayat tersebut untuk dijadikan ayat yang membanggakan kepada kita umat Islam, yang ayat itu adalah merupakan pengesahan akan kesempurnaan agama yang tidak ada kurang pada agama yang dibawa oleh Rasulullah. Ketika ayat itu dibacakan oleh Rasulullah dalam khutbah Hajjatul Wada', dalam haji yang terakhir baginda Rasulullah SAW, maka mereka kaum muslimin bergembira disebabkan oleh kerana ayat itu adalah ayat yang begitu mulia. Maka mereka berpelukan satu dengan yang lain, mengucapkan tahniah karena kesempurnaan agama. Akan tetapi didapati Sayyidina Abu Bakar Siddiq menangis dengan turunnya ayat tersebut. Maka as-sahabah bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, kenapa kamu menangis sementara hari ini adalah hari yang menggembirakan bagi kami umat Islam? Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya, bukankah kalau agama sudah disempurnakan oleh Allah, tugas Rasulullah itu sudah pun selesai. Bila mana tugas Rasulullah selesai, tiba juga masa baginda untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka itu adalah hari yang paling menyedihkan bagi kami bila mana berpisah dengan Rasulullah SAW. Ayatnya sama, khutbahnya semua yang dengar sama, tapi yang memahami adalah yang berbeza. Oleh sebab itu pemahaman adalah merupakan satu hadiah yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada seseorang yang dikasihi oleh Allah. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, fafahamna Sulaiman, dan kami beri Sulaiman itu pemahaman. Al-fahmu, pemahaman adalah perkara yang amat berharga. Syekh Abdul Qadir Jailani dahulu pernah berkhutbah masa di di zamannya. Kalau berkhutbah maka semua ramai orang itu yang menangis. Bahkan dalam terkadang orang itu akan meninggal dunia di majelisnya Syekh Abdul Qadir Jailani karena rindu nak berjumpa dengan Allah dengan apa yang disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka anak lelakinya mengatakan kepada ayahnya, aku juga nak bercakap esok, nak berkhutbah juga. Kata ayahnya mengatakan, belum tiba waktu kamu. Anaknya mengatakan, aku nak cakap juga. Kata Syekh Abdul Qadir untuk mengajarkan dan mendidik kepada anaknya, diizinkan. Maka malam itu dia tulis khutbah dengan indahnya sastranya, bahasanya cukup cantik. Maka esok berkhutbah, panjang lebar khutbah, tak seorang pun menangis, tak seorang pun apa yang terkesan juga. Walaupun panjang, turun anaknya Syekh Abdul Qadir Jailani naik. Dia kata, semalam aku bermimpi ada seekor kucing yang mencuri ikan. Satu majlis menangis, semuanya pasal kucing mencari ikan. Yang difahami bukan zahir kucing curi ikan, tapi yang difahami pemahaman yang Allah berikan kepada si pendengar untuk memahami maksud daripada perkataan kucing curi ikan. Masing-masing mengikuti memahami perbuatan salahnya. Yang satu mengumpat orang lain seakan-akan curi dosa orang lain. Yang satu zalim kepada orang lain seakan-akan dia adalah mengambil hak orang lain. Perbuatannya itu diinsafi melalui kata-kata kucing mencuri ikan. Siapa yang memberi pemahaman kepada mereka sedemikian?
Allah Subhanahu wa taala. Yang memberikan pemahaman kepada Nabi Sulaiman adalah zat yang sama memberikan pemahaman kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman. Allahumma faqihna fid din.